not very. Nanti aku nak tengok lab, tak lapar. Mana? Yang mana? Dia bukan yang orange. Mana orange night ni, kat mana? Gonna be okay. Gonna be okay. It's gonna be okay. Gerak je. Orang.
my god, glad that this is over. Dah, dah happy, dah happy. Ya. Syah, actually tinggi juga sih. Tinggi kau tadi. Aku rasa macam nak terjatuh, Syah. Ya, ayam jadi hitam. Jogi. Jogi.